Görürüm mü? Ya bir beni biraz. Bunu kurtar mı silek de? Atalı bir kasas. Milkshake. Trong trên nghỉ ngơi nào. Macam tu ingat kan? Maklori. Ini saya nak siapa mana yang cerita? Large kay kita mandu ah. Sulay pula, saya nak nak keluar ni. Dia dah kau. Price mana price? Beri yo. Double pate. Kemana mangkuk?
We ordered. No plate. Wait, complete. Mode of payment. Okay, I'll take the money. Card. Yes. Debit. Solo Bye, Mom! Yeah. Ganyan lang kasimple ang ordering dito, guys. Wala may stamp lang dito. Yung set mo. Claro, Dan. Yeah.